Murah namun ada kualiti dan mudah untuk membeli belah. Itu antara suasana meriah yang dapat dirasai sekitar Jalan Tuanku Abdul Rahman apabila orang ramai mengambil peluang cuti sekolah dan cuti umum Hari Keputeraan yang di-Pertuan Agong untuk membeli belah. Dan kita ikuti laporan yang disediakan wartawan Malisa Sahari. Nama Jalan Tuanku Abdul Rahman begitu sinonim sebagai tempat membeli belah di ibu negara. Kawasan ini menjadi paling sibuk menjelang Ramadan. Berikutan orang ramai akan berpusu-pusu untuk membeli belah. Pengunjung tidak berganjak dan bersemangat meredah laluan popular itu untuk membeli kelengkapan awal bagi persiapan Ramadan maupun Syawal. Sebut sahaja apa yang dihajati, semua boleh diperolehi di sini. Dan bagi peniaga, inilah masa bagi mereka untuk meraih limpahan rezeki bulan Ramadan. Walaupun ketika ini sudah ramai yang membeli belah, tetapi mereka percaya jumlah itu akan berlipat ganda menjelang satu Syawal nanti. Senang sebelum puasa lah, awal-awal buat persediaan lah kan. Sebab kalau puasa tu orang kita fight-fight harga kan apa semua, tak seronok berniaga. Kalau awal-awal macam ni seronok. Kalau macam ni saya jual 120. Agak-agak ada diskaun. Sebelum puasa pun ada juga. Kadang-kadang orang takut bila nak raya tu tak sempat, design akan dapat design yang lama. So sekarang ni orang suka shopping sebelum puasa lah. Simpan dulu sikit-sikit benda tu. Ada orang bajet yang tinggi, ada orang yang bajet rendah. So macam-macam lah juga karena orang. Sementara itu bagi Abdullah Syekh Ahmed, meskipun bulan Ramadan masih kira-kira 3 minggu lagi, jualan kerepeknya begitu laris sehingga beliau tidak menang tangan. Tentang makanan raya ni macam kepek ke dodol apa ni, biasanya orang suka at least dia orang lebih minat kepada saat-saat terakhir. Macam awal ni memang kita, kalau kita jual kepek ni memang awal puasa memang kira, boleh kata tidur je lah. Tak ada servis. Bagi pembeli pula, mereka mengakui membeli belah sebelum puasa menjimatkan masa dan mudah untuk mengatur perbelanjaan untuk persiapan Syawal. Tapi cuma nak elak daripada sesak lah, daripada waktu dekat hari raya tu sesak sangat dengan pengunjung-pengunjung sini lah. Mungkin dekat dengan kawasan rumah tinggal kan, lepas tu lagi pun jalan tani banyak pilihan lah. Macam-macam ada kan, baju dari segi baju kurung ke tudung ke kan. Kali pertama bila saya menjejakkan kaki di sepanjang Jalan Tunku Abdul Rahman, sesak, cuaca panas terik, tetapi itu tidak menjadi penghalang kepada warga kota untuk membeli belah sebelum menjelangnya bulan Ramadan. Dan ini menjadi sebahagian trend kepada warga kota kita untuk shopping ataupun membeli belah di sepanjang Jalan Tunku Abdul Rahman. Saya Malisa Sari melaporkan untuk Astro Awani.